1500 meter daripada aras laut, kawasan bukit-bukit Taif. Sampai atas kita solat Zuhur, kemudian kita dibawa naik kereta api. Ada kereta api bawa kita ke hotel 5 star, makan tengah hari. Belagak habislah hari tu orang kampung pun. Tak pernah masuk hotel 5 star, masuk makan 5 star hotel, kemudian selesai kita dibawa menziarahi kawasan sekitar Taif, termasuklah sebuah masjid di tepi jalan yang dinamakan Masjid Siku. Masjid Siku ni betul-betul bawah bukit. Di mana Masjid Siku ini tempat Rasulullah tahan batu dengan siku dia. Waktu puak-puak Taif baling dia, Nabi dengan Zaid tahan, defend diri dengan siku sahaja, sehingga mengalir darah dalam sepatu Rasulullah. Dan bagaimana didirikan sebuah masjid mengenang tempat itu. Dan kalau kita tengok, memang jatuh air mata kita melihat perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jatuh air mata. Kau nak banding dengan kita? Masjid Siku tepi jalan, betul-betul bawah bukit. Dan daripada atas bukit itulah Nabi dilontar dengan lontaran batu yang keras, sehingga Nabi bertahan dan berdoa di kebun anggur Utbah bin Rabi'ah. Dan bagaimana doa para rasul tidak ditolak oleh Allah. Sekali kita fikir kawasan Taif takkan ada apa, bukit bukau gunung ganang. Waktu kita naik kabel kar, kita boleh tengok di bawah kawasan camel trekking. Nampak daripada atas satu kawasan yang dipanggil camel trekking, unta berjalan celak gunung. Di mana di situlah puak-puak Taif duduk zaman Nabi. Bila kita tengok tu mereka duduk celah gunung, makan dengan unta, duduk sekali tidur dengan unta, boleh duduk celah gunung, kita boleh bayang hati mereka macam mana. Keras sungguh. Sebab tu mereka sanggup baling Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menghalau Rasulullah keluar daripada bumi Taif ketika Nabi berada di Taif selama hampir 10 hari. Dan bagaimana Nabi berdoa, doa yang akhirnya sekarang ini Taif kita lihat, subhanallah, dengan segala jenis benda yang kita tak pernah fikir ada di Taif, buah-buahannya, makanannya, keberkatannya. Saya sebut satu aja yang saya boleh jadikan pengajaran. Yang nak kata berkat bumi yang Nabi doa, saya ni seorang manusia yang kalau kena hujan saya kalah. Sejak kecil lagi kena hujan saya akan demam, walau sikit, sesemua dalam tangan. Demam mungkin datang kemudian kalau kena hujan. Hari kami di Taif belah petang hujan lebat, saya turun daripada bah pergi toilet di pasar di bandar Taif, lencun kena hujan. Alhamdulillah sesemua tak ada, demam pun tak ada. Hujan pun diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Habis jubah saya, payung apa pun tak ada. Masuk dalam bah, lak-lak sikit badan, sampai Makkah, alhamdulillah sesemua tak ada, demam tak ada sampai sekarang, alhamdulillah. Kalau di Malaysia confirm dah. Sebab dia hujan hijau, ada semua jenis ada. Sampai jadi Doha Qatar, turun saja kapal terbang daripada KLIA ke Doha Qatar, terus saya SMS sahabat di Malaysia, apa khabar hijau? Tu je lah jawapannya. Amat negatif, amat mengecewakan, dalam keadaan masih ramai manusia yang tidak dapat melihat mana hak dan mana batil, yang dilihat hanyalah kebendaan, keselesaan dan kesenangan dunia yang sebentar. Baik, ceritanya bila tengok camel trekking tu tak terbayang.
dan berkat doa para rasul. Allahu akbar. Taif kita tak boleh gambar jadi macam tu. Dengan buah-buahan, dengan sayur-sayuran, dengan tak tahu nak cakap, punya cantik, indah berkat doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ulama menyebut, kalau Nabi tak berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, wahai Allah berilah hidayah pada kaum aku kerana mereka tak tahu. Kalau Nabi tak doa yang tu, Taif dilaknat sampai kiamat. Negeri yang telah membaling Rasulullah, penduduknya kufur kepada Allah, tapi berkat doa seorang rasul, keberkatan yang berpanjangan sampai ke hari kiamat. Buah-buahan subur, terutama buah anggur yang paling enak, paling sedap di bandar Taif. Ini doa rasul. Makkah pun begitu. Saya sebut pada jemaah dalam kuliah kami selang semalam, kami berkuliah di lobi hotel di tingkat 10, kami berkuliah dalam bas. Beritahu jemaah, kalau nak kira penduduk Makkah, kita tak sampai ke sini. Kalau nak kira kasarnya orang Makkah, kita tidak akan berada di sini. Inilah bumi yang kita kata, bumi yang telah menghalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, penduduknya menghalau Rasulullah. Sebab setengah-setengah tu dia perhati, dia rasa pelik. Oh, dia report kat kita, mengapa Makkah penduduk dia kasar begitu? Ah, kita kata bumi barakah, penduduk dia lain. Kita kata penduduk Makkah ni lah yang pernah halau Rasulullah. Bumi tetap barakah, bumi tetap tanah haram, bumi tetap mendapat keberkatan. Seperti yang Nabi ajar di dalam hadis, tanah haram yang haram dicerobohi, termasuklah haram kita ganggu, bukan sekadar makhluk-makhluk seperti manusia, termasuklah kucing pun, termasuklah burung yang terbang di kawasan tanah haram. Ulama memberi pandangan, walau seekor kucing, tetap dia mendapat keberkatan daripada tanah haram. Tak boleh diganggu. Sebab tu saya perhati daripada atas tingkat hotel lari tu, saya tengok kucing tu cross jalan, tak kena langgar. Kucing Malaysia syahid awal hari. Iya, saya tengok daripada tingkap, saya kata, ya Allah, kita jenis sayang kucing, bila tengok kucing tu cross, kita nervous. Tapi elok, kona-kona tak kena langgar, punya berkat. Kucing kita awal dah tercabut biji mata habis semua. Ni kata berkat, elok dia cross, lepas tu dia patah balik, tak kena langgar kucing ini. Masya Allah. Sehingga ulama sebut begitu, kucing pun mendapat keberkatan daripada kawasan tanah haram itu. Kalau nak fikir, Allah, ada apa? Wadin ghairi dhi zar'in, lembah yang tidak ada sebarang tumbuh-tumbuhan, tetapi penangan doa seorang rasul Ibrahim alaihi salam. Apa jadi pada bumi Makkah? Waman dakhalahu kana amina. Allah berfirman, barang siapa yang masuk ke bumi Makkah, ke kota Makkah, amina, aman, damai, sejahtera lah dia. Memang itulah yang kita rasa berkat kehaibatan doa Nabi Ibrahim alaihi salam. Kita bawa jamaah melawat suatu pasar. Dalam perjalanan kita ke Hudaybiyah hari itu, kita singgah sebentar di sebuah pasar yang dipanggil Pasar Ka'ki. Ka'kiah. Bukan Ka'kiah, Ka'kiah. Jangan rokiah perasan pula. Pasar dia panggil Pasar Ka'kiah. Daripada Bandar Makkah ni dalam, kita kata dalam 10 kilometer begitu.